Horse. 1, 2, 3, 4. Turkey horse. Rabbit. Khargosh. 1, 2, 3, 4. Turkey khargosh. Cat. Biral. 1, 2, 3, 4. Turkey biral. Dog. Kukur. 1, 2, 3, 4. Turkey kukur. Pig. Shukur. 1, 2, 3, 4. Turkey shukur. Cow. Guru. 1, 2, 3, 4. Turkey guru. Hippopotamus. Jalahasti. Dog. Kukur. Duck. Patihash. Oh no! Cat. Biral. Biar. Bhaluk. Guru. Hey, you. Gorilla. Bon manush. Oh.